screen screen kita. Countdown kita dimulakan sekarang. Kita kira sama-sama. 9. Dan bermakna 1 dan 2 ia merupakan tarikh di mana kerajaan bersedia untuk menurunkan 18% kepada semua pengguna jalan raya, termasuk terutamanya bagi kelas 1 dan kelas 2, 2, 4 dan 5. Dato', kalau kita tengok pengurangan kadar 18% ni tidak tertakluk kepada kenderaan lori. So ada persatuan-persatuan pemandu lori pun mempersoalkan kenapa mereka tidak menerima manfaat yang sama seperti kenderaan kelas lain. Mungkin ada justifikasi sikit. Itu seperti mana diputuskan, kita mengikut kabinet lah. Masyarakat kabinet menyarankan semua kenderaan untuk kegunaan awam, kegunaan persendirian kelas 1 saja yang digunakan untuk diberi pengurangan ini. Untuk yang berkenaan dengan pengambil alihan 4 lagi lebuh raya di kendalian Gamuda tu, ada perkembangan atau? Oh, itu saya tak boleh bagi apa-apa lagi sebab itu masih dalam perbincangan kabinet. Keputusan belum ada lagi. Keputusan belum ada. Bila dijangka akan dicapai, Dato'? Itu nanti akan dimaklumkan oleh ya. Menteri. Tak selepas apa-apa berlaku untuk selepas diputuskan oleh jemaah menteri, barulah kita boleh announce apa sahaja. Sekarang ni di pasar mana yang pengambilan 4 lebuh raya tu? Oh, itu saya tak boleh cakap detail lah takat ni. Dato' Azman, boleh minta perincian sikit Dato' Azman berkenaan dengan pengurangan kadar 18%. Difahamkan kelas perlu cope up dengan penurunan tu. So maintenance wise 1 bilion setiap tahun tu macam mana kelas nak adapt? So, kami memang menggunakan banyak pendekatan-pendekatan baru. Dari segi standard kita tak compromise, tapi cara kita optimiskan kos, insyaAllah kita dapat masih lagi menampung apa-apa yang diperlukan. Jadi saya memberi satu komitmen kepada para pengguna, standard kita masih tetap bersama, tidak akan dikurangkan. 18% dengan lanjutan 20 tahun konsesi itu tidak akan memberi impak lah. Ya, kita bekerja supaya tidak ada impak. Kalau maintenance, kita akan maintain the same standard. Tentu yang saya beri komitmen daripada pihak lembaga pengarah dan juga daripada kami, saya akan kelas.